Alhamdulillah Sedikit kita akan membahaskan berkenaan dengan apa yang ada kepada kitab Tarbiyatul Awlan Saya baca poin-poinnya sahaja Sebagaimana kita dah tiga kali kelas tidak membahaskan berkenaan dengan Tarbiyatul Awlan <coughs> Dalam beberapa siri yang lalu saya memperbahaskan berkenaan dengan masalah tanggungjawab mendidik anak-anak uh, daripada perkara-perkara uh, yang boleh merosakkan uh, akal fikiran, moral, jiwa anak-anak. Dan disebutkan oleh penulis di sini oleh Dr. Abdullah Nasih Alwan, Asbabul Inhiraf, sebab-sebab kenapa anak-anak itu boleh uh, terpesong, boleh tergelincir Uh, boleh uh, rosak cara berfikirnya dan cara menyelesaikannya macam mana? Yang pertama adalah saya, saya ingat yang ini sudah saya bahaskan sebab-sebab berlakunya uh, rosaknya cara berfikirnya anak-anak ada disebabkan oleh kerana al fakru yakni kemiskinan yang berlaku atau yang terjadi di sebuah rumah tangga kalau rumah tangga itu tidak dibantu tidak diambil berat baik oleh pihak yang bertanggung jawab oleh kepada oleh ataupun uh, oleh masyarakat sekeliling untuk mengambil berat keadaan orang-orang yang susah seperti ini untuk dibantu khususnya dalam masalah pendidikan anak-anak supaya anak itu tidak dewasa dalam keadaan uh, susah yang mana orang susah akan memerlukan Ke, uh, di, pada masa yang sama memerlukan untuk dipenuhi segala keperluannya yang mungkin akan mengambil langkah uh, uh, apa namanya pintas dengan melakukan pencurian ataupun perompakan ataupun hal-hal uh, uh, yang tidak dibenarkan disebabkan oleh karena keadaan yang miskin tadi. Kemudian sebab yang kedua yang boleh merosakkan uh, pertumbuhan anak-anak menuju kepada dewasa adalah berlakunya kekerapan pergaduhan antara uh, orang tua. Di hadapan anak-anak Dan ini tentunya akan membawa kesan negatif Kepada anak bila mana Anak kerap menyaksikan orang tuanya uh, Bergaduh Yang ketiga adalah berlakunya Perceraian antara orang tua Antara suami dengan istri Yang ini pun juga uh, Boleh menjadi sebab uh, Kesan negatif kepada anak-anak Karena uh, uh, Akan kehilangan Perhatian ataupun kasih sayang daripada salah satu daripada keduanya sehingga anak itu akan mendapatkan sedikit macam tekanan walaupun tidak secara menyeluruh walaupun tidak semua tapi ini mengikut eksosiat yakni mengikut kepada uh, kajian yang dilihat yang dibuat tentang uh, gejala uh, kerosakan remaja uh, dalam pertumbuhan di masa uh, remajanya kemudian yang keempat adalah masa kosong atau ketiadaan aktiviti anak-anak remaja bila mana sampai kepada peringkat usia uh, apa namanya usia baler bila mana tidak ada aktiviti yang menyibukkan mereka uh, untuk apa uh, untuk menyibukkan diri dengan aktiviti tersebut maka usia baligh ini yang lebih banyak menuntut kepada hawa nafsu ini adalah akan menyebabkan remaja itu atau kanak-kanak yang sudah sampai usia itu akan mencari jalan keluar untuk memenuhi atau melampiaskan hawa nafsunya mungkin dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian aktiviti perlu diadakan. <coughs> Baik itu aktiviti olahraga, aktiviti senam, apa saja kalau dahulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada beberapa apa namanya exercise yang digalakkan oleh Nabi bahkan disokong oleh Nabi terkadang pun dihadiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu memanah menaiki kuda dan juga berenang baginda Rasulullah bersabda alimu auladakum ajarkan kepada anak-anak kamu arimayata ar memanah, Uh, kemudian wasibahata berenang uh, warukubul khail atau menunggangi uh, kuda yang ini diperintahkan. Ini bahagian daripada aktiviti untuk membentuk anak-anak uh, tubuh badannya dan juga pada masa yang sama disibukkan dengan perkara yang uh, mungkin sedikit hiburan pada satu masa dan juga mengelakkan daripada uh, apa namanya masa usia balik itu sendiri yang lebih menuntut kepada hawa nafsu khususnya di zaman kita sekarang dengan dunia tanpa sempadan yang uh, boleh yang yang menjadi ancaman terbesar kepada remaja pertumbuhan remaja zaman sekarang adanya internet adanya uh, laman web-laman web yang merosakkan moral yang ha, mem, yang apa namanya uh, justru memberi ruang kepada hawa nafsu untuk terpenuhi uh, keinginannya uh, atau memanggil keinginannya melalui uh, Uh, Laman web yang merosakkan moral Tempat-tempat yang dilarang Lucah dan seterusnya Ini adalah bahagian daripada perkara-perkara Yang boleh merosakkan generasi muda Bila mana tidak disibukkan dengan benda yang bermanfaat Maka dia akan sibuk dengan benda yang tidak bermanfaat Kemudian sebab yang berikutnya Yang boleh menjadi sebab kepada uh, remaja Atau pertumbuhan anak-anak itu menjadi uh, rosak Adalah persahabatan Yakni kawan kawan yang baik dan kawan yang tidak baik akan membawa kesan kepada persahabatan itu dalam kedua-duanya. Berkawan dengan orang baik akan dapat kesan yang baik. Sebaliknya pun juga sama. Ini dikatakan namanya penularan perangai. Khususnya kalau orang berkawan dengan seorang selama 40 hari, kurang kurang perangai itu akan menular satu kepada yang lain. tergantung yang mana lebih kuat dia punya perangai untuk menularkan kepada yang lain. Oleh hadza dikatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ala dini falyanzur ahadukum man yukhalil. Seseorang itu berada pada akhlak atau perangai kawannya. Seseorang akan berada dalam keadaan Serupa dengan perangai kawannya maka hendaklah dia melihat memilih kepada siapa dia berkawan. Kalau berkawan dengan orang yang perangainya baik itu perangai boleh berpindah kepada orang itu. Kalau berkawan dengan kawan yang perangainya tidak baik, maka perangai itu pun juga akan berpindah kepada orang tersebut. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW memberikan perumpamaan dalam hadis tentang kawan yang baik dan kawan yang tidak baik. Saya rasa kita kerap mendengar hadis ini daripada pencerama-pencerama. Kata baginda Rasulullah dalam hadis dalam Sahih Muslim, Bukhari dan Muslim, "Mithalul Mith jalisi salih wal jalisi su'." Perumpamaan kawan yang baik dan kawan yang tak baik. Umpama apa? Kamathali hamilil miski. Umpama orang yang membawa minyak misik, minyak kasturi. Wanafikhil kir dan umpama orang yang dia apa namanya meniup apa, apa tu welding untuk orang yang besi, tukang besi. Kawan yang baik umpama orang yang jual minyak wangi. Kawan yang tidak baik orang yang kerja dalam perbesian itu. Bukan di, uh, ya, yang apa pakai guna api itu. Fahamilul miski, kawan yang baik, yang menyerupai pembawa minyak wangi. Mungkin dia akan uh, menghadiahkan kepada kamu minyak wangi itu. منه, atau kamu beli daripada dia minyak wangi pun pada akhirnya membawa wangi-wangian. atau tajid minhu rihan tayyibah atau kamu akan dapat bau wangi daripada orang itu berkawan dengan orang baik kita mungkin dapat minyak wangi umpama orang pergi ke dapat minyak wangi mungkin dapat minyak wangi atau kita beli yakni kalau dapat maknanya terus apa namanya kita dapat wangi-wangian itu dihadiahkan Berkawan dengan orang yang baik secara tidak sedar. Secara tidak sedar, terkadang kita pun akan terkesan dengan perangai itu sehingga kita meniru tanpa disedari, tak susah untuk meniru. Macam orang yang dapat minyak wangi tanpa usaha, terus diberi. Adapun yang kedua, atau kamu beli minyak wangi, bila orang itu akan membeli minyak wangi, kalau dia tahu ini minyak wangi sedap ini minyak wangi bermanfaat untuk aku orang yang berkawan dengan orang yang baik ketika melihat sifat-sifat baik kepada kawannya dia sedar, eh aku tak baik macam dia baik aku belajar, baik aku ambil itu sifat seakan-akan dia membeli perangai daripada orang yang baik kawannya itu untuk dia mengubah sikapnya menjadi baik yang pertama tadi berubah otomatik tanpa usaha terus dia akan terbawa dengan sukanya kepada orang yang baik tadi. Yang kedua dengan usaha, dengan berkorban, menyadari kesilapannya, menyadari kekurangannya, dia perbaiki. Yang ketiga, huri Atau kamu dapat bau yang wangi. Tak dapat minyak wangi, tak dapat beli minyak wangi, tak dapat ubah itu perangai. Orang tengok kepada orang ini, eh kawannya orang baik itu. Walaupun dia tak baik, tak berubah perangai pun. Tapi karena berkawan dengan orang baik, orang akan menilai itu orang adalah baik karena berkawan dengan orang baik baunya pun dapat. Tapi sebaliknya orang berkawan dengan orang yang tak baik umpama orang yang berkawan uh, uh, umpama orang yang pergi ke kedai atau tempat orang yang kerja besi itu yang sambung besi dengan apa namanya api uh, uh, sehingga kata baginda Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam emma an yahriq thiyabak. Percikan api itu mungkin boleh membakar baju kamu. Percikan api kena baju mungkin berlubang. Kemudian au tajid min hurihan muntinah atau paling tidak pun kamu, kamu akan dapat bau yang tidak wangi, tidak sedap. Walaupun kita baik, kalau berkawan dengan orang yang tidak baik, orang akan tengok almaru ala dini khalilih, tengok kawannya siapa. Oleh di antara sebab untuk kita dapat tahu orang itu baik atau tidak adalah melalui kawannya. Walaupun bukan mesti kalau berkawan dengan orang baik pasti baik, tidak salah satunya untuk nak dapatkan tahu orang itu baik atau tidak adalah melalui kawan. Orang tua kena mesti tahu dengan siapa anak-anak kita berkawan. Zaman kita sekarang kawan bukan bukan lagi manusia. Saya tak kata jin, tak. Tapi berkawan dengan handphone Berkawan dengan iPad Walaupun tak ada kawan pun Dia enjoy sendiri dengan dia punya Alat-alat uh, itu Ditanamkan Supaya berkawan dengan buku Ditanamkan supaya berkawan Dengan Al-Quran Ditanamkan supaya berkawan dengan orang-orang Yang baik dan ini memerlukan Kepada orang tua tiga perkara Yang pertama Adalah Al-Muraqabah Memantau Jangan biarkan, jangan meletakkan kepercayaan 100, 100% anak itu berada di luar. Tak. Orang tua bertanggung jawab kepada anaknya. Ingat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yusikumullahu fi awladikum. Allah berwasiat kepada kamu wahai orang tua tentang anak-anak kamu. Walaupun ayat ini menceritakan tentang masalah warisan, ini wasiat dari Allah kepada anak secara general. "Yusikumullahu" Allah berwasiat kepada kamu tentang apa? Fi auladikum. Tentang anak-anak kamu. Yang pertama adalah diperlukan kepada orang tua, al-muraqabah, pemantauan. Orang tua kena tahu siapa kawan-kawan anak kita. Tak boleh dibiarkan Kalaupun perlu anak-anak bawa kawan ke rumah, tak apa. bagi hidangan kopi, sembang-sembang sikit, -sembang tengok apa perangai anak itu. Orang tua selalu dah, dah makan garam dulu sebelum sebelum orang lain. Maknanya dia tahu anak ini macam mana dia punya sikap. Bukan nak tajassus, bukan nak bukan nak apa jaga tepi kain orang. Tidak, nak selamatkan kita punya anak. Faham Tom? Hadal muragabah. Yang pertama. Yang kedua adalah tauji. Atauji menasehatkan kepada anak, anak itu orang baik, engkau berkawan dengan dia. Fulan ini orang yang agamanya bagus, Fulan ini orangnya jujur, engkau berkawan dengan dia. Tauji, dia nasihatkan, anak engkau nak berkawan, tengok kepada kawan engkau. Kalau sifatnya satu, dua, tiga, dia jaga salat, dia baik dengan ibu bapa, dia berkata baik, engkau berkawan dengan dia. Ajarkan anak-anak itu sifat-sifat kepada kawan yang baik, supaya anak itu boleh memilih yang mana satu kawan yang baik, yang mana tidak. Yang ketiga, at-tahzir, memberikan peringatan kepada anak untuk tidak berkawan dengan kawan yang tidak baik. Macam mana untuk memberitahukan kepada anak tidak berkawan dengan kawan yang tidak baik dengan dikenalkan sifat-sifat yang tidak baik. Kalau ada kepada seseorang, maka dia tidak baik. Yang suka merokok umpamanya, atau yang suka pergi tempat-tempat yang tak elok umpamanya. Diberitahu mengikut kepada keadaan semasa. Juga hal ini memboleh membantu kepada orang tua Uh, memantau memantau adanya pemantauan eh uh, uh, mengarahkan dan juga mengingatkan memberikan apa namanya peringatan kepada anak-anak uh, untuk tidak berkawan dengan kawan-kawan uh, yang uh, tidak baik. Kata Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda yakawun garinu su fa kabihi bihi hati-hati uh, kamu dengan kawan yang uh, tidak baik dengan teman yang tidak baik karena kamu akan dikenal identiti kamu baik atau tidak melalui kawan kamu. Fa innaka bihi turaf kamu dengan kawan kamu itu akan dikenali. Sebab yang keenam terakhir sebetulnya masih banyak lagi sebab ini adalah su'u muamalat al-abawain lil walad. Buruknya sikap orang tua kepada anak-anak. ini yang boleh merosakkan anak uh, uh, yang boleh menjadikan anak tertekan boleh menjadikan anak uh, jatuh air mukanya dengan sikap orang tua kalau tidak uh, apa tidak uh, uh, kalau kasar kepada anaknya suka perli anaknya di hadapan orang suka menghina kepada anaknya, menjatuhkan air muka anak depan orang. Ini akan menjadi satu tekanan mental kepada anak. Jangan marah atau maki kepada anak. Di dalam keadaan tiada orang, apatah lagi dalam keadaan apa namanya di hadapan orang. Jangan keluar kalimat maaf cakap bodoh kepada anak. Jangan keluar maki-makian kepada anak. Tidak membantu makian kita untuk memperelok perangai dan akhlak kejiwaan anak itu dengan makian. Selamanya Allah tidak akan menjadikan kalimat yang dibenci oleh Allah menjadi penawar kepada orang. Bukankah apa namanya makian itu adalah perbuatan yang dicela? Bukankah dikatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sibabul muslim fusuk. mencaci orang Islam itu perbuatan yang fasik. Macam mana orang tua akan mencaci kepada anaknya? Faham tu. Ini diperlukan apa? Uh, kontrol, pengawasan dan pengawalan kepada diri sendiri, walaupun dalam keadaan emosi, untuk tidak uh, apa namanya uh, menghina, menjatuhkan air muka anak-anak uh, baik dalam keadaan bersendirian ataupun di hadapan orang ramai. Natijah kalau seseorang itu kasar ataupun Menyebabkan anak itu tergores terlalu dalam dengan sikap orang tua, makiannya, perlinya, menjatuhkan air mukanya Boleh mengundang respon yang tidak baik daripada anak itu kepada orang tuanya Mungkin daripada anak itu terhadap dirinya sendiri Dengan melakukan perkara-perkara wal billah Dengan perkara-perkara yang mungkin memudaratkan kepada dirinya sendiri Ataupun mungkin cabut lari daripada rumah Lebih-lebih lagi dalam zaman sekarang ini film-film uh, sikit-sikit lari daripada rumah secara tidak langsung anak belajar daripada situ juga. Jangan jadi sebab kepada anak untuk memudaratkan kepada diri sendiri disebabkan perangai daripada daripada disebabkan buruknya perangai daripada uh, orang tua. Oleh hada, ibu bapa hendaklah <coughs> uh, mengambil beberapa perkara untuk mengelak diri daripada bersikap buruk kepada anak-anak. Apa asbab yang boleh membantu kita untuk demikian firman Allah Subhanahu wa taala innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba itu ayat kita baca setiap Jumat lagi Allah menyuruh kita berbuat adil dan ihsan kemudian berbuat baik kepada ahli keluarga Siapakah ahli keluarga yang paling layak untuk ditunjukkan kebaikan daripada kita? Ya kita punya keluarga yang paling dekat, orang rumah kita, suami kita, anak kita, Jangan kita senyum kepada orang kerap, kepada ahli keluarga muka masam. Kepada anak orang kita boleh bertunjukkan perhatian, kepada anak kita kita tak ambil berat. Mereka yang lebih utama untuk didahulukan ihsan oleh kita. Ala qarabuna aula bil ma'ruf. Keluarga lebih diutamakan untuk ditunjukkan uh, ihsannya. Faham Tom. Yang kedua adalah wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin dan orang-orang yang bertakwa itu sifatnya orang yang menahan marah, mampu tahan marah dan memaafkan dan Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Kalau kita disuruh oleh Allah tahan marah kepada orang, apatah lagi kepada kita punya ahli keluarga. Jangan dijadikan ahli keluarga tempat pelampiasan marahnya kita karena tak boleh marah kepada orang. Tak boleh marah kepada orang siapa lagi nak dimarah? Balik rumah dia marah-marah dengan keluarganya. Nak melampiaskan supaya cool down. Ha, dah lega, dah ada marah. Kalaupun mesti ada yang didahulukan untuk dimarah, bukan ahli keluarga. Sebab ini, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada ahli keluarganya, aku kalau nak berdusta, aku tak dusta dengan engkau. Engkau ahli keluarga aku. Masa berdakwah ditolak oleh uh, bapak saudaranya Abu Lahab dan seterusnya, ada beberapa orang yang uh, Quraisy Beliau mengatakan, kalau aku akan berdusta, bukan kepada kamu aku berdusta. Kamu aku punya keluarga. Ini uh, kerabat aku dengan kamu baik. Kalaupun aku akan mendatangkan perkara buruk, bukan kepada engkau. Wahakadha ala karabuna bil ma'ruf. Kerabat adalah didahulukan. Dan firman dalam kebaikan. Firman Allah, wa <tuh> Berkatalah kamu kepada orang Bukan kepada orang Islam saja, kepada semua manusia kata-kata yang baik. Kalau kepada orang hatta kafir kita diperintahkan berkata yang baik. Takkan kepada ahli keluarga yang paling dekat kita tak berkata manis. Kebanyakan orang manis perkataannya kalau di luar. Di dalam rumah ah. lebih lebih lagi pasangan suami isteri. Kalau awalnya mungkin yang dan uh, apa semua dah lama itu mulai berkurang tidak kita mesti bijak mencipta suasana indah dalam rumah kita sendiri baru kita akan memberikan yang terbaik untuk ahli keluarga khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kamu kata nabi sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarganya saya orang yang paling baik terhadap ahli keluarga saya kata nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang terakhir hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi bersabda rahimallahu Walidan aana waladahu ala birrihi semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati seorang uh, merahmati orang tua yang membantu anaknya untuk berbakti kepada orang tuanya diajar cara berbakti jangan dimaki uh, diajar cara untuk berkhidmat diajar cara untuk bersopan santun Wahakadha adab orang tua terhadap anaknya sebelum orang tua menuntut adab daripada anak. Datang seorang kepada Siti'na Umar bin Khattab mengadu, mengeluh. Mengeluh tentang apa? Mengeluh tentang anaknya yang kurang ajar. Maka dipanggil oleh Siti'na Umar, anaknya. Kemudian kata anaknya mengatakan kepada Siti'na Umar, Ya Amirul muminin bukankah uh, uh, apakah hak anak terhadap orang tua? Bukankah Allah meletakkan hak anak terhadap orang tua? Kata Sayyidina Umar betul, apa hak anak kepada orang tua? Kata Sayyidina Umar mengatakan, hak anak terhadap orang tua, khususnya bapak, hendaklah bapak itu mencari pasangan yang uh, baik, yang soleh, Yang salihah. Kerana dia akan menyimpan benihnya di rahim yang, kalau daripada orang yang baik, akan uh, lahir zuriat yang baik juga. Kemudian nama yang baik. Dan yang ketiga adalah mengajarkan Al-Qur'an. Kata anak itu mengatakan kepada Syedina Umar, "Ya Amirul Mukminin, bapa aku tak buat apa yang sepatutnya dibuat olehnya untuk aku, yakni memenuhi hak aku. Dia menikah dengan seorang perempuan bernama asalnya daripada Majusi. Dan dia beri nama kepada aku Ju'al. Ju'al ini nama apa namanya binatang yang berbahaya. Dan dia pun tidak mengajarkan kepada aku satu huruf pun di dalam Al-Quran. Kata Syedina Umar, mengatakan kepada bapaknya, kamu sudah derhaka kepada anak kamu sebelum anak kamu derhaka kepada engkau. Bapaknya mengeluh karena derhakanya anak, Syedina Umar menjawab, engkau dah derhaka kepada anakmu. Sebab apa? Tidak diberikan hak anak. Jangan menuntut hak kita sebagai orang tua kepada anak-anak sebelum kita tunaikan hak anak-anak kepada orang tua. Kalau tidak, maka kita yang derhaka dulu kepada anak. Sebelum anak itu derhaka kepada kita. Faham, Tom? Wallahu ta'ala alam busa. InsyaAllah kita akan sambung. Sebab-sebab yang lain yang menjadi sebab <coughs> anak itu boleh rosak cara berfikirnya. Di antaranya adalah film-film uh, yang Kriminal uh, ataupun film-film yang uh, Nampakkan uh, keganasan dan Yang boleh menjadi sebab uh, uh, Rosaknya Cara berfikirnya Anak-anak kita dan kita akan bahas pada kelas yang akan datang InsyaAllah Ada beberapa kertas yang sampai kepada saya Di sini <tuh> Seorang imam yang saleh Dan banyak amalan Meminta daripada Allah Subhanahu wa ta'ala masuk dalam syurga. Allah jawab, nikmat sebiji mata pun tak standing dengan amaran itu. Hadis ataupun kisah disebutkan oleh tabi'in. Ini dinisbahkan kepada satu kisah ke Bani Israel yang menyembah kepada Allah selama 500 tahun lalu meminta kepada Allah agar supaya dimasukkan syurga dengan amalannya setelah Allah menyuruh dia masuk syurga dengan rahmat Allah. Lalu dia mengatakan masukkan aku syurga dengan am dengan amalan aku 500 tahun dia beribadah baru ditimbang dengan uh, nikmat mata maka didapati nikmat mata itu belum tertunaikan. Hak nikmat mata yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga menyebabkan dia uh, apa namanya akan dipersoal dengan nikmat-nikmat yang lain mata saja belum kan apatah lagi nikmat yang lain barulah dia memohon kepada Allah untuk dimasukkan syurga dengan rahmat Allah maka dimasukkan syurga oleh Allah dengan rahmat Allah ingin memberitahukan bahwasanya tak seorang pun masuk syurga dengan amalnya tapi orang masuk syurga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala hanya saja amal itu wasilah untuk mendapatkan rahmat Allah karena Allah berjanji untuk memberikan rahmat kepada orang-orang yang beramal wa rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah hampir kepada orang-orang yang beramal ihsan, beramal baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa hukum jika mengambil wudhu berdekatan dengan tandas atau maaf cakap kerana kebanyakan bil air di rumah punya nah, <coughs> berwudhu intinya adalah uh, mengelak daripada tempat uh, mengelak daripada terkena uh, najis bila mana bilik air Uh, di situ ada pipe untuk kita berwuduk. Apa hukum berwuduk di situ? Dari segi hukumnya adalah uh, selagi uh, tempat itu boleh kita berhati-hati untuk uh, tidak terkena kepada najis dan tempatnya dibersihkan terlebih dahulu dan berwuduk di dalam walaupun di dalam tandas adalah tetap wudhunya itu adalah sah hanya saja perlu diperhatikan bila mana ingin membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim tidak dilafadzkan dengan lisan sebab berada dalam tandas kalaupun nak mengatakan nawaitul wudhu alillahi taala kalimat Allahi taala tidak pun juga dilafalkan ketika berada di dalam uh, tandas itu yang perlu untuk dijaga ketika berada atau ketika berwudhu di dalam uh, tandas baik Saya ingin berkahwin. Calon bukan saya, ini kertas ini. Calon pertama tidak direstui ibu. Maka tidak jadi. Calon kedua pilihan ibu tapi dia kahwin dengan orang lain. Calon ketiga tidak direstui ibu lagi. Bagaimana mau saya menyelesaikan masalah ini? Ya ayah al-lazina amanu la taqnatu min rahmatillah Ya ibadiyah al-lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Wahai sekalian hamba-hambaku Jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah uh, Siapa orang yang sentiasa ketuk pintu Allah untuk dibuka Pasti akan dibuka Jangan putus asa untuk berdoa Berusaha mencari, ambil, ambil sebab insyaallah satu hari nanti akan datang dan ambillah satu uh, petuah uh, yang mungkin boleh menjadi satu uh, uh, pegangan daripada doa yang ada dalam surat al-qasas uh, yang dikatakan bahwasanya uh, uh, kisah dalam surat al-qasas itu nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah subhanahu wa taala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, sesungguhnya aku dengan apa yang kau telah turunkan kepada aku, aku sangat memerlukan. yani dia memerlukan bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala sebab waktu itu beliau berada dalam keadaan kesusahan karena dicari untuk dihukum. Maka tak lama daripada itu Nabi Musa alaihissalam yang sudah membantu kepada dua anak perempuan Nabi Shuaib setelah dibantu jadi dua anak Nabi Shu'aib itu ketika memerlukan air dibantu oleh Nabi Musa. Setelah membantu kedua anak Nabi Shu'aib, Nabi Musa tak kenal. Setelah mereka berjalan pergi, Nabi Musa berdoa kepada Allah, Rabbi inni lima anzal ta'ilai min khairin faqir. Maka kedua anak Nabi Shu'aib itu memaklumkan kepada Nabi Shu'aib, ayahnya tentang apa yang berlaku kepada Nabi Musa daripada membantu dan seterusnya yang akhirnya dipanggil oleh Nabi Shu'aib dipekerjakan oleh Nabi Shu'aib yang pada akhirnya dikahwinkan oleh Nabi Shu'aib dengan salah seorang daripada anak perempuannya mungkin barangkali jadi amalan untuk mendapatkan jodoh dari Allah Subhanahu wa taala saya ingin bertanya dua soalan bagaimana cara terbaik untuk keluar daripada melakukan maksiat na'am yang pertama dengan melihat maksiat itu adalah sebagai perkara yang kotor dan menjijikkan. Karena seseorang terpanggil untuk melakukan maksiat bila mana akan melihat maksiat itu menyeronokkan. Bila mana maksiat itu uh, membawa uh, kenikmatan, maka dia akan terpanggil untuk melakukannya. Macam mana kita boleh melihat kepada maksiat itu benda yang kotor? Tengok kepada <coughs> apa yang saya katakan tadi, maksiat ini boleh menjadi sebab murkanya Allah Subhanahu wa taala. Boleh menjadi sebab hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Kenali kepada maksiat sebagai tempat hukuman Allah. Jangan melihat kepada maksiat tempat untuk kita nak berseronok di situ. Maka ini sebab yang boleh membantu, faktor yang boleh membantu kita mengelak daripada perbuatan al ma'siyah. Yang kedua adalah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk doa, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Wa idza aradta bi gowmin fitnatan fakunni ghayra maftun. Itu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, berikan kepada aku kecenderungan untuk berbuat amal baik dan juga berikan kepada aku uh, sikap untuk meninggalkan perbuatan yang mungkar. Allahumma inni as'aluka fa'lan khairat wa tarkal mungkarat wahabbal masakin. Yang ketiga adalah berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada syaitan karena itu perbuatan maksiat, kecenderungan untuk berbuat datangnya daripada syaitan. Kalau ada kecenderungan untuk melakukan perbuatan maksiat, a'udzubillahi minasyaitonir Yang keempat adalah alihkan fikiran itu daripada maksiat tersebut. Jangan diingat. Kalau diingat dia akan masuk lagi. Selagi kita ingat itu benda maksiat, syaitan akan masuk. Dosa kecil, Lepas itu kita boleh taubat juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam apa namanya adik beradik Nabi Yusuf alaihissalam. Terkadang orang itu mampu meninggalkan maksiat awalnya, tapi diilhami oleh syaitan supaya berbuat, tapi diilhami kamu berbuat dulu, lepas itu taubat. Jadi diilhami dengan perkara yang baik, selepas perkara yang maksiat yang masih belum dibuat macam itu anak adik beradik Nabi Yusuf alaihissalam ketika ingin melakukan perbuatan yang jahat kepada Nabi Yusuf apa katanya baik kita lakukan yakni nak bunuh kepada Nabi Yusuf kemudian setelah itu kita menjadi orang-orang yang saleh yakni mau bertobat dan menjadi orang saleh selepas melakukan jenayah yang jenayahnya belum dilakukan lagi ini namanya talbisu iblis Dipakaikan oleh iblis pakaian yang indah kepada perkara yang uh, maksiat. Ini adalah bahagian daripada tipu muslihat syaitan. Kenapa kadang-kadang ada masanya saya jadi baik dan ada masanya saya menjadi uh, tidak baik? Uh, manusia ini mempunyai atau terdedah kepada dua sifat baik dan juga tidak baik. Bila mana memberi ruang kepada hawa nafsu untuk mengambil sikap yang tidak baik, maka kita boleh menjadi tidak baik. Tapi bila mana diberi ruang untuk bersifat yang baik, kita pun akan menjadi baik. Bila kita menjadi baik, bila mana kita berusaha memberi ruang kepada diri sendiri untuk berbuat baik, untuk bersikap yang baik. Tapi bila mana kita beri ruang kepada syaitan, maka kita akan bersikap seperti perbuatan yang tidak baik maka dalam hal ini hendaklah kita memperhatikan apakah sikap yang baik dan apakah sikap yang tidak baik <coughs> untuk kita mendekati perbuatan yang baik dan menghindarkan diri daripada perbuatan yang tidak baik andai saya bangun malam hanya untuk salat witir adakah ia dikira sebagian daripada tahajud uh, salat yang dilakukan di waktu malam uh, yang kalau seseorang itu bangkit daripada tidurnya untuk salat witir maka salat itu sudah dikatakan salat tahajud walaupun namanya salat uh, witir uh, bila mana ingin mengasingkan uh, salat witir karena salat witir itu jumlahnya paling banyak adalah uh, apa namanya uh, 11 paling banyak uh, minimum dalam mazhab Imam Syafi'i Memanglah satu boleh dikatakan witir, tapi tak digelakkan untuk berwitir dengan hanya satu rekaan sahaja, kurang-kurang adalah tiga. Bila mana bangun malam dan waktu itu hanya cukup untuk witir sahaja, maka tunaikan solat witir. Tapi bila mana waktunya cukup untuk yang lain, buatlah solat yang lain, tahajud dulu, baru diakhiri dengan solat witir. Bagaimanakah kaedah mengajar mengerjakan kurban bagi pihak bapa yang sudah meninggal dunia dan apakah kelebihannya kepada si ayah dan si anak? Intinya di dalam melakukan amal ibadah kurban adalah sunnah yang digalakkan kepada mereka yang apa namanya yang masih hidup. Bila mana yang meninggal dunia pernah berwasiat untuk Dilakukan korban untuknya maka warisnya boleh melakukan korban untuk orang tuanya yang sudah berwasiat. Apakah hukum pada bulan puasa di mana sebelum kita berpuasa terlebih dahulu, apakah hukumnya sama wajib menggantikan selama dua bulan orang yang melakukan hubungan intim di bulan Ramadan. Bila mana dilakukannya dengan sengaja maka ianya adalah wajib untuk melakukan atau dihukum dengan berpuasa selama membebaskan hamba sahaya atau berpuasa selama 2 bulan berturut-turut ataupun membelikan makan kepada 60 orang miskin mengikut tartipnya. Bukan pilihan. Tak boleh memilih yang last kali dia banyak duit nak ambil yang terakhir. Tidak. Dia kena ikut tartip dulu. Tak ada hamba sahaya melakukan puasa selama 2 bulan berturut-turut. Kalau dia berbuka terlebih dahulu untuk melakukan perkara yang dilarang di dalam <coughs> yang boleh membatalkan puasa bahkan dengan hukuman tadi, kalau berbuka berbuka makan dulu semata-mata untuk melakukan perkara yang uh, membatalkan puasa itu sebagian ulama mengatakan hukumannya kena bayar juga dua bulan karena matlamat daripada berbuka itu hanya untuk uh, apa namanya yang tadi nak tipu Allah Subhanahu wa taala tipulah kalau janganlah tipu Allah Subhanahu wa taala uh, bolehkah berkumur dan memasukkan air ke dalam hidung Semasa berpuasa berkumur digalakkan hanya saja tidak digalakkan untuk berlebih-lebihan di dalam berkumur-kumur ketika berwudu bila mana seorang itu berpuasa memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya pun iya tapi juga lebih juga berhati-hati untuk tidak memasukkan karena khawatir masuk ke dalam boleh akan membatalkan kepada puasa dengan masuknya benda asing ke rongga yang terbuka. Hidung dan mulut bahagian daripada rongga yang terbuka yang tak boleh masuk melalui keduanya ini perkara-perkara atau benda-benda yang boleh membatalkan kepada Was. والله تعالى اعلم بالصواب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارئ في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك واصاك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم اننا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوه لا يستجاب لها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى رسول الله وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم